bukan perkara baru. Ya. 2012 saya berdiri di sini mengangkat permasalahan laporan Global Financial Integrity yang menunjukkan wang yang dibawa keluar dari Malaysia tidak mengikut channel yang sah, ya, yang disebut tax evasion scandal. Itu mencecah 900 bilion ringgit. Tetapi Bank Negara berikan kenyataan umum, tidak ada siasatan, tidak ada tindakan daripada kerajaan. 2015, kita tahu tentang Panama Papers yang juga membangkitkan hal yang sama. Sekarang 2021, ini sama macam apa yang disebut oleh Shakespeare dalam Hamlet. In the corrupted currents of the world, offenses gilded hand may show we justice. Ini saya anggap mesti dibahas di sini. Kita tidak menghukum tidak menghukum siapa yang disebut. Dia boleh bagi penjelasan. Tapi kalau ratus juta ringgit hidden accounts di offshore companies dan kita tidak beri ruang kepada orang yang berkenaan ataupun kerajaan untuk membuat siasatan, negara ini akan lingkup. Ya. Negara-negara yang lebih bertanggungjawab mengumumkan, dan saya minta Perdana Menteri yang nak jaga kestabilan politik, yang nak jaga transparansi atau ketelusan, yang mahu menjamin kemampanan ekonomi negara, bagaimana boleh kita diam bila ratusan bilion ringgit dibawa keluar tanpa peraturan dan cara haram dari negara kita. Yang betul, ia melibatkan banyak nama. Saya bukan sebut ahli parlimen UMNO atau Bersatu, saya juga sebut ahli parlimen daripada PH, khususnya PKR. Supaya beliau boleh beri penjelasan. Saya tegaskan, kita tidak menghukum siapa saja yang disebut. Tetapi kalau ratusan juta ringgit disorok di tax haven dan kita diam, malu kita sebagai ahli parlimen. Saya nak sebut di sini, ya, ini mesti cross party. Sebab tu saya sengaja menyebut nama-nama Menteri Kewangan, mantan Menteri Kewangan, termasuk Ali Yang Berhormat daripada Selayang, supaya mereka, saya nak tunjukkan ini mesti bipartisan. Main ordernya. Kalau nak cakap soal MOU persefahaman, ini dia persefahaman. Persefahaman apa? Jaga negara ini jangan dirompak oleh pemimpin-pemimpin. Akhir kalam. Saya nak sebut ini betul. Tidak mudah dan tidak popular bagi pembesar-pembesar dan tokoh-tokoh kaya ada bilioner untuk saya kemukakan. Kemukakan ini ada risiko. Risiko hilang pengaruh. Risiko hilang bantuan kewangan. Risiko tidak disokong untuk apa-apa jawatan. Tapi saya sanggup ambil risiko ini kerana negara tidak boleh terus dan parlimen tidak boleh dilayan seperti ini. Hal yang melibatkan ratusan bilion ringgit dibawa keluar tak boleh disiasat. We cannot accept this. Terima kasih. Terima kasih, Yang Berhormat.